Okey, assalamualaikum semua. Okey, hari ini 6 hari bulan 9 noh. Kita bersama abang-abang kita dengan Bud Tekong Leman. Oh, Tekong Leman noh. Oh, mari kita tengok abang kita duk kau apa daripada tadi ni. Saya malas nak buat video awal, saya takut jadi panjang cerita. Ha, ni daripada tadi tak naik. Oh, Mr. Jad. Mantap Mr. Jad. Oh, Josh. Aduh, takut jadi panjang ah. Aduh. Mana ada. Dia. Sang. Lang. Ada. Oh, mantap keluar on rek. Mau tengok tu. Mau tengok keluar oh tu. Mau tengok keluar rek oh. Oh, woi, rek kunci habis tu. Cawan ni kunci habis ni. Keluar kan tu? Ambil gambar Alma. Kunci habis pun keluar. Cawan ni besar ni. Hak tadi besar tiang telefon eh. Tiang apa telefon tu? Ani lebih kurang ni rasa ni. Kita tengok. Ni tak nampak gini cawan ni. Turun bawah tu. Bawah pun nampak kat sedepa. Tambah baru relay baru. Tu drag keluar. Mati tengok. Sifu kita. Sifu. Eh, mana kasar. Oh, tekan keluar. Mati tengok. Kunci ketat tu. Tu. Mati tengok. Tu. Besar weh. Dah layak menempok kat depo dah. Oh, dengan penuh perasaan dan apa keyakinan tu. Serius. Oh, mantap. Berlompat. Wazurin, hati-hati Wazurin. Yang ke-30 ekor ni noh. Yes, alhamdulillah. Oh, mantap. Okey. Elok-elok, panjang sikit. Oh. Wow, itu dia Tekong Leman kita. Oh, mana ada master. Eh, mantap. Oh, nampak kecil ni 10 kilo cik. Nampak kecil ni 10 kilo ni. Bagi dah relax. Bagi dah relax. Mantap. Kita lagi lah. Sudah. Mari kita tengok tong. Sikit lagi lah nak menutup. Saya malas lah nak buka sebenarnya. Kan ha, tak apa. Rahsia.